berazam untuk melihat tulisan Jawi ini terus wujud dalam relevan dan tidak luput di zaman. Dan lebih-lebih lagi tulisan Jawi ini juga salah satu daripada identiti Melayu. Bagi kami di kumpulan putusan, memang kami sedar ada sedikit rasa yang tidak komplit kerana akhbar penulisan Jawi ini hanya secara e-paper dalam versi e-paper, tapi dalam versi cetak telah lama diberhentikan. Jadi apabila Jacob tampil ke hadapan untuk memberi penajaan bagi edisi cetak, maka kami amat teruja kerana kami tahu masyarakat di Johor akan menjadi masyarakat antara masyarakat yang pertama yang dapat membaca kembali penulisan Jawi di akhbar putusan Malaysia Mingguan.